Bagus. Ya, turun. Oke, betul. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pintar. Lagi. Lagi. Ini. Lagi. Naik. Naik. Bibil bisa. Bibil bisa. Pintar. Lagi. Ya. Pintar. 7 8 9 10. Mas. 3. Oke. Oke, Li. Mantap. 6. Tuh. 7. Lagi. 1, 2, 3, 7. 8. Azika 4. Azika 4. Adalah? 8 kah? Adalah? Capek habis gawe, pulang dulu yuk. Makan siang dulu. Makan siang. Capek.